Salam sejahtera, ini perkembangan terkini untuk PRK Dewan Undangan Negeri um, Sungai Bakap. Diberitakan dan dilaporkan, PKR akan mewakili Kerajaan Perpaduan di PRK Sungai Bakap. Nampaknya Kerajaan Madani Perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim kini semakin kukuh dan kini semakin sefahaman biasalah dalam apa-apa juga gabungan maupun komponen pasti ada saja isunya tetapi isunya boleh diselesaikan dengan baik terkini isu pemilihan calon untuk PRK pilihan raya kecil Sungai Bakap kini hampir dapat diselesaikan dan kelihatan komponen parti dalam uh, kerajaan perpaduan kini makin serasi dan sefahaman. Walaupun baru-baru ini kita mendengar bahawa ada kemauan daripada AMNO untuk meletakkan calon di Sungai Bakap, namun hari ini apabila PKR mengumumkan akan mewakili kerajaan perpaduan di PRK Sungai Bakap, maka kini dapat dilihat kerajaan perpaduan semakin mantap dan serasi serta sefahaman tidak sudah uh, ada isu gigit sana gigit sini tikam sini tikam belakang. Yang kita lihat sekarang ialah siapa calon yang akan diletakkan oleh Perikatan Nasional. Adakah PAS masih lagi mahu bertanding ataupun tiba-tiba pula bersatu juga mahu dan lebih teruk lagi kalau tiba-tiba gerakan pula nak menuntut ha mahu bertanding di Sungai Bakap. Kita pun tahu gerakan mempunyai isu-isu tertentu pernah uh, berlaku um, pertindihan yang akhirnya dapat diselesaikan juga. Hari ini, pengerusi Pakatan Harapan Pulau Pinang, Chow Kon Yew berkata, PKR akan berusaha merampas semula kerusi itu dari PAS. Kerajaan Perpaduan akan meletakkan calon dari PKR untuk bertanding di PRK Sungai Bakap akan datang kata pengerusi Pakatan Harapan PH Pulau Pinang Chow Kon Yew Chow yang juga ketua menteri berkata kepimpinan Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN sebulat suara memilih PKR untuk bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri tersebut dengan semangat perpaduan kita akan cuba menang kembali di kerusi Sungai Bakap yang sebelum ini sudah tiga penggal diwakili calon daripada PKR katanya dalam satu sidang media. Katanya timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang 1 Muhammad Abdul Hamid pula dilantik sebagai pengarah PRK Sungai Bakap dan akan dibantu empat timbalan mewakili DAP, Amanah, PKR dan Barisan Nasional BN. Kerusi Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap kosong susulan kematian penyandangnya Nur Zamri Latif daripada PAS pada 24 Mei lalu. Zamri yang juga Ketua PAS Nibung Tebal memenangi kerusi itu dalam pilihan raya negeri Ogos lalu apabila menewaskan calon Pakatan Harapan Nur Hidayati Che Ros. Dengan hanya majoriti yang kecil, iaitu 1,563 selepas mempor oleh 15,433 undi pada malam tadi dilaporkan PKR Pulau Pinang mencadangkan lima nama kepada Presiden PKR Anwar Ibrahim untuk dipertimbangkan sebagai calon. Muhammad berkata lima nama yang dihantar itu melibatkan lelaki dan wanita berusia antara 30 hingga 60 tahun. FMT sebelum ini melaporkan terdapat gesaan pemimpin AMNO Pulau Pinang agar PH memberi laluan kepada BN bertanding di PRK Sungai Bakap bagi menghargai sumbangan AMNO dalam kerajaan perpaduan yang mengangkat Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan memenangkan calon PH Pang Shok Tau pada PRK Kuala Kubu Bahru. AMNO pernah memenangi kerusi itu pada PRU 2004. Suruhanjaya pilihan raya dijadualkan bermesyuarat pada 6 Jun ini bagi menentukan tarikh penamaan calon serta hari pengundian. Kita ucapkan tahniah, syabas kepada Kerajaan Perpaduan kerana telah pun bersepakat, bersatu hati uh, membuat keputusan muktaman bahawa PKR akan mewakili Kerajaan Perpaduan di PRK Sungai Bakar. Perikatan Nasional bagaimana? Kita tunggulah nanti apa pula yang akan terjadi pada mereka. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ini berita yang kita tunggu-tunggu Senarai calon untuk pilihan raya kecil Sungai Bakap Antara calon yang kita dengar dan dikabarkan akan dinamakan DPRK Sungai Bakap Ialah siapa lagi kalau bukan Anak kepada Perdana Menteri sendiri Iaitu Nurul Izzah Anwar Sebenarnya secara peribadi Saya sangat setuju Kalau Nurul Izzah dicalonkan Untuk um, Dewan Undangan Negeri PRK Sungai Bakap ini Kita nak lihat sejauh mana penerimaan semula Rakyat khususnya para pengundi terhadap Nurul Izzah Selepas Nurul Izzah kalah dalam pilihan raya yang telah diadakan baru-baru ini. Berikut ialah lima calon yang disenaraikan pendek untuk calon PRK Sungai Bakap yang mana PKR Pulau Pinang menyenaraikannya. Bakal calon yang dikatakan berusia antara 30 hingga 60 tahun dihantar untuk pertimbangan presiden PKR Anwar Ibrahim. PKR Pulau Pinang telah menghantar senarai pendek 5 nama untuk dipilih calon berdepan PRK Sungai Bakap kepada presiden Anwar Ibrahim semalam. Timbalan Ketua PKR Pulau Pinang, Muhammad Abdul Hamid berkata semua nama itu untuk dipertimbang dan diperhalus pucuk pimpinan. Peringkat pimpinan PKR Negeri telah menerima cadangan-cadangan nama calon untuk DUN atau Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap di peringkat ranting dan cabang PKR di Nebong Tebal dan kami telah hantar kepada pimpinan atasan calon berusia 30-an hingga 60 tahun. Ada anak tempatan dari luar pun ada juga. Katanya selepas sidang media projek mitigasi banjir Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap. Kerusi Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap kosong susulan kematian penyandangnya Nur Zamri Latif pada 24 Mei akibat keradangan perut pada PRN Ogos lalu, Zamri yang merupakan Ketua PAS Nibung Tebal menewaskan calon Pakatan Harapan Nur Hidayati Ceros dengan majoriti 1,563 undi. Sementara itu, Fadlina yang juga Ketua Wanita PKR berkata, Gerak kerja sayap itu bermula di Sungai Bakap lebih awal dan momentum itu sedang dilihat secara terperinci untuk memberi tumpuan penuh kepada dewan undangan berkenan senarai di peringkat wanita kita telah kemukakan kepada pucuk pimpinan negeri dan misi kita adalah menawan kembali sungai bakap serta memberi khidmat terbaik kepada penduduk sungai bakap katanya lagi saudara-saudara sekalian pada pendapat saya anak Anwar Ibrahim yaitu Nurul Izzah adalah calon yang paling sesuai untuk diletakkan di Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap ini. Dan saya yakin beliau ada potensi untuk menang. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini keadaan terkini di Istana Besar Johor Bahru. Menjadi tular di media sosial apabila sebuah video berdurasi 3 saat dan beberapa keping gambar tular menunjukkan dan memaparkan sebuah kereta merempuh pagar istana sehingga mengakibatkan pagar tersebut mengalami kerosakan. Sebelum kita teruskan Laporan pada hari ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe dan kita uh, teruskan ulasan kali ini. Hari ini tergempar apabila kereta sebuah kereta terbabas dan melanggar pagar istana besar di Johor Bahru. Adakah pemandu ini dalam keadaan yang mabuk atau di bawah pengaruh dadah? Ikuti terus ulasan ini. Sebuah kereta jenis Toyota Vios dipandu seorang lelaki berusia 25 tahun terbabas lalu melanggar pagar istana besar di Johor Bahru semalam. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, ACP Raub Selamat berkata, kejadian kira-kira pukul 3 petang itu berlaku akibat permukaan jalan yang licin Rupa-rupanya kejadian ini disebabkan oleh keadaan permukaan jalan yang licin yang mungkin berlaku disebabkan oleh hujan yang turun Lelaki yang memandu kenderaan itu dikatakan dan dilaporkan berseorangan Keretanya terbabas sendiri tanpa membabitkan kenderaan lain dan dia tidak mengalami sebarang kecederaan. Kita bersyukur kerana dalam insiden ini tiada sesiapa yang dilaporkan cedera cuma dalam berapa keping gambar yang tular kelihatan pagar istana besar Johor Bahru itu telah pun rusak. Sesatan juga mendapati pemandu tidak berada dalam keadaan mabuk dan saringan ujian air kencing yang dibuat ke atas lelaki itu juga negatif dadah katanya ketika dihubungi hari ini dia berkata pemandu tersebut dibebaskan dengan jaminan polis dan kes disiasat mengikut seksyen 43 Akta Pengangkutan Jalan 1987 Terdahulu, tular beberapa keping gambar dan satu video berdurasi 3 saat memaparkan sebuah kereta merempuh pagar istana sehingga mengakibatkan pagar tersebut mengalami kerosakan. Kita bersyukur kerana dalam insiden ini tidak ada sebarang kecederaan dan hanya melibatkan kerosakan kepada uh, kepada uh, pagar istana besar di Johor Bahru. Dan menurut laporan ini, pemandu menggunakan kereta Toyota Vios dan berumur 25 tahun serta menurut laporan ini juga kejadian mungkin disebabkan akibat permukaan jalan raya yang licin dan pemandu memandu berseorangan. Pemandu ini dikatakan terbabas sendiri tanpa mengakibatkan atau membabitkan kenderaan yang lain. Dan ujian juga mendapati pemandu tidak mabuk dan ujian sari, eh, saringan air kencing juga menunjukkan lelaki itu negatif dadah. Sekian dulu untuk kali ini kita jumpa lagi. Salam sejahtera. Satu lagi isu yang menarik hari ini tentang pembangkang salah guna isu kampung Sri Makmur demi rebut jawatan parti. Oh lupa rupanya, ini sebabnya pembangkang menggunakan isu kampung Sri Makmur yang sedang hangat di Selangor. Rupa-rupanya demi rebut jawatan parti. Malang sekali. Berjuang bukan untuk rakyat tapi rupa-rupanya demi rebut jawatan parti. Setiausaha politik Menteri Besar Selangor, E Rahim Ahmad Kasdi amat kesal dengan tindakan beberapa pemimpin pembangkang yang ketagih politik dan menyalahgunakan isu Kampung Seri Makmur, Gombak demi merebut jawatan timbalan presiden dalam pemilihan parti pandainya mencari isu pandainya mencari ruang untuk nak jab, dapat satu-satu jawatan hanya menggunakan isu ini untuk lebih populis seakan-akan dialah hero dan pahlawan rupa-rupanya hanya menunggang tegasnya tindakan tersebut sebagai tidak bermaruah dan seharusnya dihentikan serta merta. Menurutnya, Hamzah Zainuddin dan Azmin Ali kini sedang bergelut merebut jawatan dalam pemilihan parti yang akan berlangsung tidak lama lagi. selaku ketua pembangkang di Dewan Rakyat Parlimen Malaysia dan Dewan Negeri Selangor yang berhormat Hamzah Zainuddin dan yang berhormat Azmin Ali yang merupakan dua watak yang sentiasa diragui rakyat seeloknya lebih bertanggungjawab dalam hal melibatkan rakyat. Sebaliknya, mereka serta YB Hilman Idham yang terikut dengan tindak tanduk kedua-dua idola politiknya sanggup melangkaui batas sehingga menyalahgunakan kitab suci Al-Quran sebagai bahan politik di kampung Sri Makmur katanya menerusi satu kenyataan beliau menjelaskan perkara berkaitan kampung Sri Makmur bermula sejak tahun 2006 apabila kerajaan negeri ketika itu telah menawarkan rumah kepada penduduk setinggan yang menduduki tanah milik kerajaan. Katanya, tawaran dibuat berdasarkan bancian penduduk setinggan asal yang dilaksanakan pada tahun 2006 oleh Majlis Perbandaran Selayang MPS bersama pejabat daerah dan tanah gombak PDTG. sebahagian besar penduduk telah menerima tawaran kerajaan negeri untuk pindah ke rumah kos rendah di Selayang Mulia manakala sekumpulan lagi menolak tawaran ini dan memohon pampasan kemudian MPS pada bulan Julai 2006 telah menjalankan operasi perubahan bagi unit-unit rumah yang telah dikosongkan pada tahun 2016 susulan kepada keputusan untuk membangunkan kawasan itu pejabat daerah dan tanah Gombak telah menjalankan satu lagi proses bancian untuk mengenal pasti penduduk setinggan asal yang menduduki kawasan itu sejak tahun 2006 dan sebelumnya namun penduduk setinggan kampung Sri Makmur dibiarkan dalam keadaan tidak tentu akibat Menteri Besar pada tahun 2016 yang tidak dapat mencari solusi pada isu ini malah YB Hilman Idham merupakan pegawai khas kepada Menteri Besar pada detik itu katanya menjadi persoalan siapa Menteri Besar tersebut pada tahun 2016 anda tahu? Ha, tanya diri sendiri, anda tahu jawapannya. Rahim menjelaskan semasa pentadbiran baharu mengambil alih pada tahun 2018, kerajaan negeri memutuskan bahawa kawasan itu harus dibangunkan secara tersusun dan Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor PKNS telah mengambil langkah dengan menjual tanah ini kepada Rex Point Resources sendirian berhad pada September 2020. Pada masa yang sama, kerajaan negeri berikhtiar bahawa penduduk asal setinggan Kampung Sri Makmur harus menikmati peluang memiliki rumah sendiri selepas menetap dalam keadaan setinggan untuk tempoh yang lama. Oleh yang demikian, yang amat berhormat Datu Menteri Besar telah mengarahkan supaya Majlis Perbandaran Selayang, Pejabat Daerah dan Tanah Gombak serta PKNS menyemak semula senarai bancian tahun 2006 dan 2016 dan mengesahkan senarai ini supaya dapat mengenal pasti penduduk setinggan asal Kampung Sri Makmur agar dapat mengelakkan mana-mana pihak mengambil kesempatan ke atas proses ini. Ini yang menjadi asas yang membolehkan kerajaan negeri untuk menawarkan pembelian rumah Selangorku Sri Temenggung berkeluasan 750 kaki persegi dengan subsidi sebanyak RM65,000 setiap keluarga serta bayaran untuk pemindahan rumah sebanyak RM1000 oleh pihak pemaju kepada 21 setinggan asal yang tersenarai dalam proses bancian tahun 2006 dan 2016 serta disahkan oleh pejabat daerah dan tanah Gombak ujarnya seterusnya Lembaga Perumahan dan Hartanah Selangor LPHS telah mengeluarkan surat tawaran rumah Selangorku pada 21 Mei 2024 dan tawaran ini diedarkan oleh pihak pemaju kepada 21 setinggan asal yang disahkan. E Rahim menambah bahawa syarat dan kriteria yang ditetapkan oleh pejabat daerah dan tanah Gombak adalah keluarga setinggan yang dapat mengemukakan sebarang bukti dokumen bahawa mereka telah menetap di kampung Sri Makmur sejak sebelum tahun 2006 dan terlibat dalam kedua-dua proses bancian tahun 2006 dan 2016 malangnya terdapat juga mereka yang telah meninggalkan kawasan itu tetapi kini menuntut supaya diberikan pampasan yang sama seperti mereka yang merupakan penduduk setinggan asal kampung Seri Makmur. Selaku setiausaha politik, saya diarahkan oleh yang amat berhormat Datu Menteri Besar supaya bahawa sepanjang proses ini berjalan, kita harus membela penduduk setinggan asal kampung Seri Makmur Meskipun kita mengakui bahawa memindah dari perkampungan asal ke perumahan baru bukannya suatu proses yang mudah. Waima demikian, penyelesaian yang dicapai adalah bukti kerajaan negeri melaksanakan proses ini dengan amat cermat supaya sekurang-kurangnya penduduk setinggan asal kampung Sri Makmur akan mempunyai hak kepada rumah yang dimiliki sendiri dengan harga subsidi yang tidak dipor oleh komuniti lain katanya dalam masa sama rahim turut menafikan dakwaan bahawa puluhan naskah-naskah kitab suci Al Quran dimusnahkan dalam proses pengosongan kampung Sri Makmur merupakan satu fitnah keji terhadap penjawat awam dan pegawai keselamatan oleh orang yang tidak bertanggungjawab. Saya amat kesal dengan tindakan beberapa pemimpin yang ketagih politik dan menyalahgunakan isu ini semata-mata sebagai gelanggang kempen yang ingin merebut jawatan timbalan presiden dalam pemilihan parti yang akhirnya tidak akan membawa manfaat kepada rakyat tambahnya lagi. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.